wasallam dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna a'zaman nikahi barakatan aisahu mu'natan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya bagaimana besar perkataan dia ialah yang lebih mudah pekerjaannya. Lebih mudah pekerjaan ini pekerjaan yang sesuai, tak mesti murah. Yang sesuai tidak terlalu mahal, bersesuaian dengan kemampuan, itu yang kata lebih mudah pertanyaan itu. Kalau kita sebagai mak ayah nak buat grand, nak buat besar, itulah kamu pertanyaan. Jangan rapat lelaki punya antaran. Kita bajet RM20,000 nak buat di Dewan Bandaran Kapal, pihak lelaki mampu bagi RM15,000. RM10,000 kita carilah, kita lah, mak bapak lah yang mencari, kita nak buat kuih untuk anak kita. Kalau harap semua tak payah lelaki, tim. Kerja sekarang ni, kerja ni susah kan? Susah lah dapat kerja sekarang. Ramai yang keluar mesti menganggur, tak ada pekerjaan. Sampai mereka terpaksa buat kerja-kerja yang di luar daripada bidang pengajian. Ada yang jadi tukang syukur, ada yang jadi macam-macam, ada yang jual nasi lemak kan, nasi lemak anak dara kat Shah Alam kan, rupanya keraduan dia mesti dia dah bersedia dah. Kalau keluar mesti memang tak ada kerja, pergi mesti memang untuk menuntut ilmu, nak mendapat pekerjaan daripada kelulusan yang daripada pengajian yang dilalui itu memang takkan ada. Buatlah supaya ini jadi usahawan nasi lemak anak dara. Dah kahwin, nasi lemak mak dara pula. Itu mana sekarang ni masa. Jangan terpanjat kalau ramai graduan-graduan kita yang tamat pengajian di luar negeri tidak balik ke Malaysia mencari pekerjaan di negara kita. Mereka tinggal. Kalau yang pergi mengaji di Amerika, mereka bekerja di Amerika. Kalau mereka di mengaji di England, mereka tinggal bekerja di England. Macam kawan saya, 20 tahun jadi doktor di England. Tak balik. Tak balik. Boleh pakai bulu besar. Doktor biasa, doktor sekitar kerajaan je. Boleh pakai bulu besar. Bulu, MPP bulu. Berapa tu ibu tu? Tak payah tengok orang lain, tengok adik kita sendiri lah. Adik saya sendiri kerja di Amerika dengan suami dia. Mak bapak kami dah 4 bulan untuk di Amerika, satu sen pun tak keluar belanja hari-hari. Duit yang ada diguna untuk beli barang-barang, beli baju, beli seluar, beli ubat, beli macam-macam. Untuk makan hari-hari tak payah anak menantu tanggung, sebab kos di sana rendah. Di Malaysia orang bergaji RM1,000 dalam kategori miskin. RM1,000 berbeza dengan orang yang bekerja di Amerika bergaji $1,000 sebulan. Mereka bukan miskin, hidupnya selesa. Apa selesa? Ini yang kita nak sebut tadi. Perbelanjaan itu dah. Bila di Nabi SAW, An-Umar Al-Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Qala Rasulullah SAW, dalam sabda Rasulullah SAW, Khairu nikahi aisyahu. Makumnya, bagaimana yang lebih baik ialah yang paling, yang lebih mudah.
mudah ni macam saya sebut tadi lah. Dia tak kata aqsaru kan, yang paling mudah tak, yang paling mudah. Yang paling mudah, paling mudah ni mana urusan tu semua tak ada banyak cerita lah, senang cerita lah. Ini sampai minta mas kahwin pun patah lah diam, bukan-bukan lah. Pernah terjadi sahabat terkata kami ni, dia kahwin dengan bekas isteri dia, kantaran ni tinggi, pening bapa pengantin lelaki sebab nak menyediakan wahan dia tu postmaster, pengurus penyebab pun. Ini nak menyediakan hantaran. Tapi cerai juga. Ini masalah kan? Yang baik ialah kata Nabi SAW, ialah urusan kaum itu dipermudahkan. Apa yang pihak kaki memberi, kami timur. Apa yang ada dapat-dapat kurang, kami akan tambah. Sebab ini anak kami, bukan anak ini pun anak umur. Ini anak kami. Kami nak yang terbaik untuk anak kami dan anak kami. Kita sama-sama, pihak lelaki beri belanja, pihak perempuan pun bersama-sama menyediakan belanja. Baru dia cantik. Ini tak kira, oh tak boleh. Kami minta yang belah itu tak terunding. No negotiation. Ini yang Nabi tak suka. Nabi suka yang paling yang lebih mudah. Mana urusan tu mudah, kita boleh lebih kurang ke kan? Kita fikir anak kita esok nak kahwin, esok dia nak bina kehidupan dia, esok nak ada rumah, tempat tinggal, esok nak ada anak, uruskan nak persediaan untuk anak pula. Kita kena fikir semua. Justru tiada keberkatan maupun kebaikan bila mas kahwin menjadi perniagaan untuk mendapatkan kekayaan bagi tujuan bermewah-mewah dan berbangga-bangga kepada teman-teman. Dan hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu athara sufra. Wa sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam ya melihat kesan kekuningan, sufra athar sufra itu kesan kekuningan pada baju Abdurrahman bin Auf. Faqala, maka Nabi SAW bertanya, mahala, apakah ini? Faqala, tazawajtu mra'atan ala waznin nawatin min zahab. Kata Rabbi bin Auf, aku telah berkahwin dengan seorang perempuan dengan mas kawinnya mas berat biji tamar. Abdul Rahman ini kan Rabbi bin Auf kan kaya, tokoh korporat. Jadi dia berkahwin, dia bagi mas kawin kepada isteri dia mas sebesar biji tamat. Waktu nilai pula emas sebesar biji tamat. Kalau kita emas kahwin satu dinar emas. Nabi SAW bersabda, qala tabarakallahu laka. Nabi SAW bersabda, semoga Allah telah memberkatimu, awlim walau bisyah wala majlis walimah, walaupun dengan menyembelih seekor kambing. Hadis yang merupakan Muslim. Dalam hadis ini Rasulullah SAW telah berdoa memohon keberkatan untuk kebaikan yang banyak bagi perkawinan tersebut, walaupun emas kahwinnya hanyalah emas seberat biji tamar. Pokoknya emas besar tu ya. Apakah keberkatan yang dapat oleh mereka meninggikan bila emas kahwin ini? Soalan yang diberi oleh pengarah kitab ni, kalau kita kenakan hati mas kahwin ini atas diri ini, apa keberkatan yang ada? Tak, perhantaran sampai mas kahwin 7,000, 1,100.